sama. Jangan pernah kita merasa lebih baik daripada orang lain. Itu ilmu yang guru ana sampaikan, Al-Habib Ali Zainal Abidin Al-Hamid. Beliau sampaikan kepada ana, apa kata beliau? Faisal, jadilah engkau seperti padi, jangan pernah engkau menjadi lalang. Tahu lalang? Lalang itu rumput yang manjang. Kau jadi seperti padi. Apa maksudnya? Kau menunduklah seperti padi. Maksudnya apa? Padi makin berisi makin nunduk. Kalau lalang meninggi, ditiup angin, bergoyang tak tetap. Maka perintah guru anak, jangan daripada anak kecil tu. Bilang ini, ya Allah, anak kecil ini lebih baik daripada aku. Kenapa? Aku lebih duluan buat dosa sebelum dia, ya Allah. Betul apa betul? Maka sentiasa merendahkan diri, merendahkan hati kita. Jangan pernah merasa diri lebih baik. Itu ajaran Nabi SAW. Fahim dong? Fahim dong? Cukup? Terus para ibu-ibu, pesanan saya, jaga silaturahmi. Tahu silaturahmi? Bahasa sini kalau Malaysia sebut ukhuwah. Sini silaturahmi, betul? Jaga tali persaudaraan, tali ukhuwah, dan jaga silaturahim. Tahu silaturahim? Kalau silaturahim berbeda dengan silaturahmi. Kalau silaturahim, ini bahasa Malaysia ya. Silaturahim itu hubungan kekeluargaan yang ada nasab, yang ada darah, sama darah. Seperti orang tua kita, paman kita, pakcik kita, makcik kita, nenek kita. Itu silaturahim. Kalau silaturahmi, hubungan persaudaraan sesama Islam, ukhuwah, persahabatan sesama Muslim. Sekarang pertanyaan, saya dengan anda hubungan apa? Silaturahim atau silaturahmi? Kalau silaturahim tak sama, kenapa? Hidung kita dah beda dah. Betul? Hidung kita dah beda dah, betul? Saya dengan anda silaturahmi, saudara seagama. Jangan pernah putuskan itu. Ibu bapak sekalian, yang terakhir untuk anda, apa pesanan saya? Jangan pernah putuskan tali silaturahim. Kalau anda cinta Nabi, salah satu sunnah Nabi itu apa? Kalau kita ada perselisihan, perkelahian, pergaduhan sesama Muslim, kita boleh berkelahi. Berapa lama kelahinya? Berapa lama kita tak perlu bertegur siapa? Tak boleh lebih. Hari pertama nak gaduh, silakan. Hari kedua nak bertumbuk, silakan. Hari ketiga nak perbunuhan, silakan. Tapi hari keempat harus berdamai. Kita ikut nak, Bu? Bu, bapak sekalian ikut nak? Kok diam? Maaf ya, kita kalau kelahi, orang kita maksud saya ini orang Malaysia mungkin. Kalau kelahi, bukannya tak bertegur siapa sehari dua hari, bukannya berminggu, bukannya berbulan, tapi bertahun-tahun tak nak bertegur siapa. Betul atau betul? Ada tak orang seperti itu? Datang solat ke masjid yang sama, berada di saf yang sama, selesai solat, salam pun tak mau, langsung berpaling pulang. Ada tak orang seperti itu? Gara-gara hal duniawi, gara-gara rebut harta warisan, gara-gara benda-benda duniawi, maka kita sanggup putuskan tali silaturahim. Nabi sebut, la yadkhulul jannata qati'un, tidak akan masuk syurga orang-orang pemutus. Pemutus apa? Tali silaturahim. Jangan pernah putuskan. Maaf, saya dah lihat kalbar ni dari kemarin, dari pemilu, dari semualah saya lihat. Pecah nak? Pecah. A, B, 1, 2. Nah, kapan nih? Sampai kapan kita nak pecah nih? Umat Islam harus bersatu. Nggak usah sebut maulid ni dah. Ada kumpulan yang nolak maulid, ada kumpulan yang terima, malah yang tak terima bid'ahkan kita. Masya Allah, tak selesai gitu.
Sampai kapan kita nak bergaduh sesama kita ni? Maka cari titik persamaan. Titik persamaan itu apa? Kita beribadah kepada Allah. Tuhan kita satu, yakni Allah. Nabi kita satu, yakni Rasulullah. Kiblat kita sama satu, sama juga menghadap ke Baitullah. Tak ada yang lain. Kenapa nak bergaduh ni? Maka ibu-ibu suka sebut ni, maaf ya, ibu-ibu di Malaysia sama juga diskusi. Ustaz, bukan salah saya, Syekh, bukan salah saya. Orang tu zalim pada saya, orang tu aniaya saya, orang itu buat jahat pada saya. Betul atau betul? Pernah anda lihat orang sebut gitu? Bukan salah saya Pak Ustaz, orang itu yang zalim pada saya. Ada tak orang seperti itu? Walaupun anda tidak bersalah, tugas kita seperti kata Pak Kiai tadi, sifat Rasulullah, maafkan. Maafkan. Paling berat Ustaz, saya boleh maafkan dia, tapi saya tak boleh lupa apa yang dia pernah buat pada saya. Itu dahsyat lagi. Itu udah dendam, penyakit hati yang lain, malah lebih bahaya. Maka Bapak Ibu sekalian, apapun kalau ada yang anda putuskan tali silaturahim, cepat-cepat berbaik, cepat-cepat berdamai. Kenapa? Kerana selama anda putuskan tali silaturahim, segala amal yang anda buat di dunia ini akan tergantung di langit dunia, tidak akan sampai ke hadirat Allah. Jadi jangan hairan ketika bapak meninggal, ibu meninggal, jumpa Allah dalam keadaan nol, tidak ada amalan. Kerana apa? Kerana putuskan tali silaturahim. Jangan putuskan tu, cepat berdamai. Faham dong? Boleh naik. Niatkanlah hati kita, ya Allah, cabutkan segala benda-benda penyakit hati daripada diriku, ya Allah. Yang terakhir sebagai penutup dah. Berapa kali penutup ni? Tak selesai-selesai. Sebagai penutup ni, satu kisah saya sudahi tentang silaturahim. Ada sahabat Nabi SAW dan para sahabat semuanya duduk berkumpul di Masjid Nabawi bersama dengan insan yang paling mulia, Rasulullah SAW. Duduk di Masjid Nabawi. Maka tiba-tiba Rasulullah berkata, wahai sahabatku, kamu pingin tak lihat orang yang masuk syurga, penghuni syurga? Pingin tak kamu lihat orang penghuni syurga, calon penghuni syurga? Maka para sahabat semua kata, pingin ya Rasulullah. Siapa itu ya Rasulullah? Maka Rasulullah kata, orang yang pertama masuk ke masjid melalui pintu ini, dia calon penghuni syurga. Maka para sahabat, semua para sahabat besar ni, Abu Bakar, Umar, Utsman, semua duduk melihat siapa orang yang dimasukkan oleh Rasulullah. Ketika dilihat, datang seorang sahabat yang tak masyhur, yang tak terkenal. Janggutnya itu basah dengan wudu, sendalnya dikepit di sini, datang ke masjid, letak, kemudian masuk ke dalam masjid, solat, kemudian pulang. Hari kedua, Nabi pun pesan yang sama. Kamu ingin dilihat nggak orang yang penghuni surga Allah, calon penghuni surga Allah, orang yang pertama masuk nanti. Maka dilihat orang yang sama datang kemari. Hari ketiga pun sama, orang yang sama datang tiga kali, dan Nabi pesan orang itu adalah calon penghuni syurga. Maka di kalangan sahabat itu adalah Abdullah bin Amr. Abdullah bin Amr ni penasaran, seperti kalian semua penasaran ni. Apa amalan ni? Pasti hebat orang ni. Tahajudnya pasti hebat, sedekahnya pasti luar biasa, sampai Nabi jamin dia masuk syurga. Aku ingin tahu apa amalan orang ni. Maka dicari rumah si fulan. Ternyata rumah si fulan itu jauh di pinggir kota Madinah. Pergilah Abdullah bin Amr ke rumah tersebut. Kemudian nanya, wahai sahabat, saya ini datang ni kerana saya kelahi dengan orang tua saya. Maka Abdullah bin Umar berbohong. Apa katanya? Saya berkelahi dengan keluarga saya. Maka 3 hari, boleh tak anda izinkan saya bermalam di rumah anda? Boleh tak saya tinggal nginap di sini? Hari keempat saya pulang ke rumah. Maka kata si fulan, Abdullah bin Amr, engkau sahabat yang hebat, masuk, silakan, tinggallah. Buatlah seperti rumahmu. Datang, maka nginaplah Abdullah bin Amr. Pada malam hari, Abdullah bin Amr bangun tahajud. Lihat kok orang ni tahajud. Ternyata apa yang dilakukan orang tersebut? Tidur, tidak bangun tahajud. Malah Abdullah bin Amr bangun tahajud.
Terus sampai dekat waktu subuh, 10 menit, 15 menit sebelum subuh, maka orang tu bangun, mandi, langsung pergi ke Masjid Nabawi untuk solat subuh. Maka Abdullah bin Amr kata, macam tak ada yang aneh, aku lihat ni tak ada yang istimewa amal dia. Amal dia tu biasa-biasa sahaja. Mungkin hari kedua ni, aku boleh tahu ni, maka tunggulah hari kedua. Mungkin dia sedekah sembunyi-sembunyi di malam hari ke apa. Dilihat malam kedua pun sama. Orang tu tak bangun. Apa-apa amalan sunat tak dibuat. Tak ada amalan sunnah. Hanya buat yang wajib. Hairan Abdullah bin Amr. Hari ketiga pun sama. Ternyata tidak menjumpai apapun amalan yang istimewa. Hari keempat, maka Abdullah bin Amr pun berkata, wahai fulan, saya berbohong kepada anda. Saya ni bukan datang ni kerana kelahi dengan orang tua saya. Saya datang kerana Rasulullah telah jamin, telah berkata bahawa anda itu calon penghuni syurga. Maka saya datang untuk lihat apa amalan anda. Wahai sahabat, apa amalan anda sampai Nabi boleh jamin anda masuk syurga? Maka kata si fulan, wahai Abdullah bin Amr, apa yang kau lihat itu saja kau yang buat, tak ada buat yang lain. Betul ni kau tak ada buat? Tak ada buat apa-apa. Maka dengan penuh kecewa Abdullah bin Amr mau pulang. Ketika pulang, tiba-tiba dipanggil orang tua. Hai Abdullah bin Amr, sini. Ada satu amalan yang aku buat. Mungkin ini yang menyebabkan Nabi sebut aku masuk syurga. Maka penasaran sangat Abdullah bin Amr, ingin tahu. Tahu tak apa amalan tersebut? Mau tahu tak? Kita sambung kajian berikutnya saja ya. Apa kata si fulan? Wahai Abdullah bin Amr, setiap malam sebelum aku tidur, aku buat satu amalan ni. Mungkin amalan ini yang menyebabkan aku dijamin masuk dalam syurga. Wahai jemaah, amalan ini bukannya berjam-jam. Hanya tak sampai semenit, tak sampai 1 minit, tapi nak buat susah. Apa itu? Maka kata si fulan, wahai Abdullah bin Amr, setiap malam sebelum aku tidur, sebelum aku pejamkan mata, aku berdoa kepada Allah, ya Allah, aku maafkan semua orang yang pernah zalim kepada aku. Ya Allah, aku maafkan orang yang pernah menganiaya aku, orang yang pernah berbuat jahat pada aku. Ya Allah, ampuni mereka, rahmati mereka, berkati mereka ya Allah. Allahu Akbar. Apa amalnya? Maafkan, bukan hanya memaafkan, tapi mendoakan kebaikan orang yang pernah aniaya pada. Boleh tak kita buat? Maaf, jujur, saya pun masih kurang, susah. Bagi saya masih berat. Tapi kalau kita mengaku umat Nabi SAW, pasti boleh kita lakukan. Tidak mustahil. Kerana Nabi SAW maafkan orang yang pernah nak bunuh Rasulullah. Nabi maafkan orang yang pernah meletakkan kotoran di jalan Rasulullah. Nabi pernah maafkan orang yang pernah meludahi wajah Rasulullah. Nabi boleh maafkan mereka, apatah lagi kita. Faham dong? Moga-moga Allah ampuni semua dosa-dosa kita semua. Amin ya Allah. Moga-moga Allah menjadikan kita insan yang lebih baik. Moga-moga Allah cabut segala penyakit hati yang ada dalam diri kita ini ya Allah. Ya Allah, redai semua kami ini ya Allah. Ya Allah, kami berkumpul di saat ini ya Allah. Jadikan kami sebagai hamba yang lebih baik ya Allah. Amin. Jadikan kami sebagai pecinta Rasulullah yang sebenar ya Allah. Amin, ya Allah, ampuni semua orang yang hadir saat ini ya Allah. Amin. Ampuni dosa-dosa mereka yang pernah mereka buat dahulu ya Allah. Amin. Maupun yang akan datang ya Allah. Ampuni dosa-dosa kami yang pernah kami buat secara sembunyi maupun terang-terangan ya Allah. Amin. Ya Allah, berkati kami ya Allah, rahmati kami ya Allah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.